Ahli Parlimen Kepong Lim Lip Eng berkata pada 1999 PAS adalah sebahagian daripada barisan alternatif dan sekali lagi pada 2008 dalam Pakatan Rakyat dengan DAP. Lantaran itu, beliau mempersoalkan Presiden PAS Abdul Hadi Awang sama ada parti itu terpedaya dua kali apabila menyertai dua gabungan pada masa lalu yang turut melibatkan DAP dalam kumpulan itu. Lim mengulas kenyataan Hadi minggu lalu yang menggesa orang Melayu supaya tidak diperdaya dengan apa yang didakwanya sebagai naratif palsu DAP. Lim berkata ketika gerakan reformasi Anwar Ibrahim berada di kemuncaknya pada 2008, PAS menjadi sebahagian daripada gabungan Pakatan Rakyat dan DAP menikmati hubungan kerja yang baik dengan ahli PAS kerana tidak melihat orang Melayu sebagai ancaman. Namun katanya sebaik Tok Guru Nik Aziz meninggal dunia dan Hadi mengambil alih, hubungan itu kembali buruk.